ICT. Teknologi maklumat dan komunikasi ialah teknologi yang digunakan untuk mengurus, menyimpan, menghantar dan juga memanipulasi maklumat. Ia melibatkan perkakasan, perisian, rangkaian komputer dan infrastruktur telekomunikasi. ICT memainkan peranan penting dalam pelbagai sektor seperti pendidikan, perniagaan, komunikasi, kesihatan dan juga kerajaan. Komponen utama ICT termasuk perkakasan, perisian, rangkaian komputer, infrastruktur telekomunikasi dan juga sistem maklumat. Maklumat ICT. Pertama sekali, ICT terdiri daripada beberapa komponen utama termasuk perkakas seperti komputer, telefon pintar, tablet dan peranti rangkaian seperti router dan switch. Ia juga melibatkan perisian software seperti sistem operasi, aplikasi dan perisian rangkaian. Yang kedua, ICT mempunyai kaitan dengan internet. Internet merupakan rangkaian global yang menghubungkan perbelian peranti di seluruh dunia. Ia membolehkan akses kepada pelbagai sumber maklumat, perkhidmatan dalam talian dan berkomunikasi melalui email, panggilan video atau media sosial. Seterusnya, ICT telah merangsang pertubuhan e-dagang yang pesat. E-dagang merujuk kepada proses jual beli produk dan perkhidmatan secara dalam talian. Ia membolehkan peniaga dan pelanggan berinteraksi tanpa hak waktu dan ruang, temukan peluang perniagaan global dan menggalakkan inovasi serta perkhidmatan penghantaran dan pembayaran dalam talian. Kelebihan ICT. Yang pertama, akses pantas kepada maklumat. ICT membolehkan akses cepat dan mudah kepada maklumat melalui internet. Dengan menggunakan peranti seperti komputer, tablet ataupun telefon pintar, pengguna boleh mencari maklumat yang mereka perlukan dalam beberapa saat sahaja. Yang kedua, ICT juga dapat memberikan komunikasi yang cepat, tepat dan cekap. ICT membolehkan komunikasi yang tepat, cepat dan cekap antara individu dengan kumpulan melalui email, pesanan segera, panggilan video dan platform media sosial seperti WhatsApp dan Telegram. Ini dapat membantu dalam kerjasama perniagaan, pertukaran idea dan penyelesaian masalah pada masa nyata. Yang ketiga, penyimpanan dan pengurusan data yang mudah dan efisien. ICT membolehkan penyimpanan digital dan pengurusan data. Ini menjadikannya lebih mudah untuk menyimpan, mengatur dan mencari maklumat yang diperlukan. Dengan teknologi seperti cloud, data juga boleh disimpan dalam talian dan diakses dari mana-mana sahaja dengan sambungan internet. Elemen agama dan nilai murni dapat memainkan peranan yang penting dalam teknologi informasi dan komunikasi ICT. Poin yang pertama, keadilan. Prinsip keadilan dalam ICT dapat menanamkan sikap yang adil terhadap pengguna dan pelanggan, keadilan dalam pengelolaan data, serta keadilan dalam akses dan penggunaan teknologi. Poin yang kedua, kejujuran. Kejujuran dalam penggunaan ICT melibatkan perilaku dalam menghindari penipuan, pemalsuan dan pemanipulasian data serta keberanian untuk menyampaikan maklumat yang sahih dan jujur. Pengajaran ICT kepada masyarakat. Pertama sekali, masyarakat dari pelbagai lapisan haruslah dididik mengenai ICT dan kemahiran yang berkaitan. Apa maksud saya dengan kemahiran berkaitan? Kemahiran berkaitan ini termasuklah kemahiran asas seperti penggunaan komputer, internet dan aplikasi penting serta pemahaman mengenai keselamatan maklumat dan etika digital supaya kemudahan ICT ini dapat digunakan oleh semua lapisan masyarakat dengan baik dan betul. Seterusnya, masyarakat perlulah didedahkan dengan risiko keselamatan digital dan cara-cara untuk melindungi diri mereka. Oleh itu, program kesedaran dan pendidikan tentang penggunaan yang betul dan selamat teknologi adalah penting untuk mengurangkan ancaman seperti serangan cyber dan pencabulan privasi yang menerangkan agar tidak mempamerkan informasi atau maklumat yang sensitif agar keselamatan kita dapat dijamin.
antara informasi atau maklumat yang mampu mengecam keselamatan pengguna ICT termasuklah laluan bagi akaun-akaun aplikasi, alamat rumah, muka maupun nombor bank account.